Musim pertama ini bertajuk Permulaan. Ia membawa kita menyelami bagaimana semuanya bermula buat Ustaz Rahim. Sebagai seorang pendakwah muda yang baru bertugas di sebuah daerah kampung yang terpencil, Ustaz Rahim tidak menjangka bahawa perjalanan hidupnya akan berubah sepenuhnya selepas menerima satu permintaan mudah menyiasat sebuah surau lama yang sudah bertahun-tahun tidak digunakan. Tapi, siapa sangka, panggilan ke Surau Usang itu hanyalah permulaan kepada rentetan peristiwa mengerikan yang membuka tirai kepada antara dua dunia. Nama saya Farid. Saya anak jati kampung Sungai Deras, kampung kecil yang terletak di ceruk hutan negeri Perak. Kampung ini tak besar mana, tapi penuh dengan cerita lama yang kadang-kadang, bila diceritakan semula, rasa macam mustahil nak percaya. Tapi percayalah, benda yang saya nak cerita ni memang terjadi, dan saya saksi hidupnya. Cerita ni bermula 2 bulan lepas. Masa tu, saya baru balik kampung selepas bertahun duduk di Kuala Lumpur. Penat dengan hiruk-pikuk bandar, saya ambil keputusan. Nak duduk kampung sementara, tenangkan fikiran. Saya tinggal di rumah arwah Tok. Rumah kayu lama yang terletak tak jauh dari surau kampung. Surau tu dari dulu lagi memang menyeramkan. Siang nampak biasa, tapi malam dia lain macam. Orang kampung kata, surau tu tak digunakan sejak insiden kematian imam tua, Haji Murad, lebih 20 tahun dulu. Lepas kejadian tu, ramai mula dengar bunyi pelik tiap malam Jumaat. Bukan sekali 2 orang kampung dengar azan subuh dilaungkan dari dalam surau tu. Walaupun jelas-jelas, tak ada siapa masuk. Siapa ada yang kata dengar bacaan surah semasa solat? Jemaah, sebijik macam ada jemaah penuh dalam tehu. Tapi bila tengok pintu, berkunci. Tingkap, bertutup rapat. Saya tak hirau sangat pada mulanya. Anggap angin ke, atau kucing yang buat bising. Tapi malam Jumaat tu, semuanya berubah. Saya tengah baring dalam bilik, lepas isyak tiba-tiba terdengar suara azan. Sayu dan panjang. Saya bangun, tengok jam 1:15 pagi. Siapa azan tengah malam? Saya jenguk tingkap dan kuba dengar betul-betul. Sah, dari arah surau. Lama, lepas azan, saya dengar bunyi orang berjalan. Banyak, bunyi tapak kaki, macam berpuluh orang masuk dalam surau. Bunyi rak kasut, suara batuk kecil, dan bacaan niat solat jemaah. Allahu Akbar, bergema dalam gelap. Suara imam tu, sebijik macam arwah Tok Haji Murad. Dada saya mula rasa sejuk. Saya panik, tapi perasaan ingin tahu lebih kuat. Esoknya, saya cerita dekat Pak Hamid, ketua kampung. Dia tarik napas panjang. Sebab itulah kami panggil Ustaz Rahim datang minggu depan. Katanya, kejadian ini makin menjadi-jadi. Farid, ramai dah mula, mimpi buruk. Saya pernah dengar nama Ustaz Rahim, seorang pengamal perebutan Islam dan pendakwah bebas yang pernah tolong kampung lain dari gangguan seram. Minggu depannya, Ustaz Rahim pun sampai. Lelaki tenang, berjubah putih, wajah penuh hemah, tapi mata dia tajam. Dia dengar semua cerita kami. Kemudian ajak saya dan beberapa orang kampung ke surau malam tu. Jangan takut, tapi jangan tinggal bacaan perlindungan. Apa yang kita dengar, jangan tegur, pesan dia. Jam 11 malam, kami barumpet. Berdiri luar surau, Ustaz Rahim baca doa panjang. Bau hancing tiba-tiba datang dari arah pintu. Tapi surau itu tetap berkunci. Kami berdiri dalam gelap, hanya bersuluh dengan lampu kepala. Tepat jam 1:13 pagi, azan berkumandang, jelas dan meremang. Kami membeku, bunyi kasut ditanggalkan. Bisik-bisik niat. Kemudian, solat bermula. Ustaz Rahim menggenggam tasbih. Dia tutup mata dan berzikir perlahan. Wajahnya berubah, macam sedang berperang dalam hati. Tiba-tiba, pintu surau bergoyang sendiri. Perlahan-lahan, ia terbuka. Di dalamnya, penuh dengan lelaki berjubah putih, berbaris, sedang sujud. Tapi, tak ada bayang, tak ada wajah. Saya rasa dada saya macam nak meletup. Hafiz yang berdiri di sebelah saya dah mula mengucap panjang. Satu demi satu jemaah itu bangun dari sujud dan menghadap ke arah kami. Mereka berdiri kaku dan tak bergerak. Langsung, tak ada sesiapa yang berani buka mulut selepas peristiwa tehu. Kami balik dalam keadaan diam. Masing-masing masih terbayang wajah-wajah jemaah tanpa rupa itu. Sepanjang jalan balik, hanya bunyi tapak kasut menyentuh tanah dan hembusan angin yang menderu. Ustaz Rahim kelihatan tenang, tapi matanya tajam memerhati. Dia tahu, ada sesuatu yang sedang memerhati kami dari kegelapan. Sampai di rumah Pak Hamid,
Kami duduk dalam bulatan. Ustadz Rahim buka kitab kecil dari beg sandangnya. Saya perasan tangannya menggigil sedikit. Ini bukan jin biasa, katanya perlahan. Mereka ini roh yang tertinggal antara dua dunia. Hafiz menelan air liur. Maksud Ustadz, mereka mati tapi masih bersolat? Ya, tapi kenapa mereka masih berkumpul? Di surau itu yang kita perlu cari. Selagi pintu antara dua dunia itu terbuka, selagi itulah mereka takkan pergi. Sayyid, mustahil ada pintu yang menghubungkan alam gaib di surau kampung kami. Tapi kejadian malam tadi bukan hal biasa. Jemaah yang sholat, tapi tiada wajah. Bacaan yang sempurna, tapi dari suara yang tiada jasad. Ustadz Rahim minta kami bantu bersihkan halaman surau siang esoknya. Tujuannya, katanya, untuk melihat jika ada peninggalan lama atau petanda pintu yang disebutkan. Kami ikut walaupun rasa takut masih menyelubungi keesokan pagi. Cuaca mendung, langit kelabu. Seolah-olah tahu apa yang bakal kami hadapi. Kami mula membersihkan semak samun sekitar surau. Ketika Hafiz menolak semak tebal di bahagian belakang, dia tersentak. Weh, ini apa nih? Kami semua berlari ke arahnya. Di balik semak, tersembunyi satu lubang kecil berbentuk 4 segi. Papan penutupnya dah reput, dan ada ukiran ayat suci yang hampir tak terbaca. Bila diangkat penutupnya, terdedah ruang sempit, seperti bilik bawah tanah. Ini mungkin bilik wuduk lama, kata Pak Hamid. Tak, ini bukan tempat wuduk, balas Ustadz Rahim. Wajahnya berubah pucat. Ini ruang pemujaan. Kami semua terdiam. Di dalamnya, ada beberapa keping sejadah lama, lilin hitam yang dah keras, dan sebuah buku lusuh. Ustadz Rahim ambil buku To'o dengan berhati-hati. Di muka depannya tertera tulisan Jawi Amtrat Al-Gaib. Dia buka perlahan. Ini, kitab yang mengikat roh. Ia digunakan untuk menyeru roh si mati agar terus kekal di tempat tertentu. Jelasnya, ini perbuatan khianat. Seseorang dari dulu pernah sengaja tahan roh jemaah di surau ini. Saya rasa nak muntah. Siapa yang sanggup buat macam TU? Tiba-tiba, langit bergemuruh, angin bertiup kencang. Pintu surau terbuka sendiri, dan bunyi azan kembali kedengaran, tapi kali ini azan Zohor. Siang-siang, kami semua berpaling serentak dalam kelam bayang surau. Kelihatan kelibat jemaah tanpa wajah sedang duduk berteduh, menanti imam. Cepat, tutup semula ruang ini, jerit Ustaz Rahim. Kami bergegas menutup lubang itu, tapi dari arah dalam surau terdengar suara. Kami masih di sini, imam belum datang. Kami tak tahu bila mahu pulang. Saya menjerit dan terjatuh. Tapi suara itu masih bergema, menggetarkan seluruh tubuh. Petang tuh, selepas peristiwa ruang bawah tanah ditutup semula, Ustadz Rahim tak tunggu lama. Diamit, izin daripada Pak Hamid untuk bermalam di surau tersebut, seorang diri. Kami semua terkejut. Ustadz yakin? Seorang diri? Tanya saya. Hampir tak percaya. Inilah caranya untuk kenal pasti siapa sebenarnya yang mengekang roh-roh itu. Saya masuk dan biar mereka tunjukkan sendiri. Tapi jangan sesekali Kuba datang ganggu. Apapun yang berlaku. Dengar suara saya ke, dengar bunyi benda jatuh ke, jangan masuk. Faham? Tegasnya. Kami semua angguk. Walaupun hati rasa berat nak tinggalkan dia, begitu saja. Malam tuh, selepas Isya, kami serahkan kunci surau kepada Ustadz Rahim. Dia hanya bawa sehelai sejadah, sebuah kitab, dan lampu minyak kecil. Sebelum dia masuk, dia sempat berbisik pada saya. Kalau aku tak keluar waktu subuh, jangan cari aku. Baca Yasin dari luar. Kata-kata itu buat bulu roma saya meremang. Jam menunjukkan 11.45 malam. Kami semua berkumpul di rumah Pak Hamid. Gelisah, tiada siapa tidur. Pukul 1 pagi. Seperti dijangka, azan bergema dari dalam surau. Tapi kali ini azannya berbeza. Panjang, sangat panjang, dan bernada sedih. Kami diam, masing-masing menggenggam tangan. Kemudian, suara bacaan imam kedengaran. Sama, seperti dulu. Tapi di hujung setiap ayat, ada satu suara lain yang menyambung. Suara yang lebih tua, lebih dalam, lebih menyayat hati. Jam 2.15 pagi, bunyi benda berat diseret kedengaran dari arah surau. Saya jenguk dari tingkap, nampak cahaya samar dari dalam, tapi tak ada pergerakan lain. Pukul 3.45 pagi, tiba-tiba, langit bergemuruh dan angin kuat mula bertiup. Bunyi seretan tadi bertukar, jadi bunyi hentakan, macam benda dihempas ke lantai berulang-ulang. Dia dalam bahaya, kata Hafiz perlahan. Saya bangkit, capai lampu sulu dan kitab kecil. Kita kena tolong dia. Tapi baru nak melangkah keluar, suara kuat bergema dari surau. Suara Ustadz Rahim.
Jangan masuk, jangan ganggu. Kami semua terhenti. Suara itu bergema seolah-olah datang dari perut bumi. Tiba-tiba, semua lampu rumah Pak Hamid padam. Jalap jelita. Dalam kekalutan itu, saya terdengar satu suara lain. Sayup-sayup dari arah surau, imam kami telah datang. Malam ini, dia akan kekal bersama kami. Saya terduduk. Ayat itu bukan saja menakutkan, tapi membawa satu maksud yang lebih dalam. Adakah Ustadz Rahim bakal dijadikan imam kepada jemaah yang tak pernah keluar itu? Dan kalau ya, siapa yang akan keluarkan dia? Subuh menjelma dengan langit berwarna kelabu dan bunyi ayam jantan bersahutan dari kejauhan. Saya berlari ke surau dengan nafas tersekat-sekat, ditemani Hafiz dan dua lagi penduduk kampung yang turut berjaga semalaman. Jantung saya berdegup kencang. Kami berdiri beberapa meter dari pintu surau yang masih terbuka sedikit. Bau kemenyan kuat menusuk hidung, disertai bau hapak yang tidak menyenangkan. Langkah demi langkah, kami rapatkan diri ke pintu. Hafiz memegang tasbih, dan saya mengetatkan genggaman pada kitab kecil di tangan. Ustadz, saya panggil perlahan. Tiada sahutan. Ustadz Rahim, kalau dengar suara saya, balaslah. Suasana hening. Angin menyapa lemah, seperti membawa bisikan dari dalam surau. Jangan masuk lagi. Tunggu aku panggil. Tiba-tiba suara itu datang dari dalam. Ya, suara Ustadz Rahim. Tapi seperti serak, penuh keletihan kami minanu. Beberapa menit kemudian, bayang tubuh muncul dari kegelapan ruang sholat. Ustadz Rahim berjalan perlahan-lahan ke arah pintu. Wajahnya pucat, matanya merah dan berair. Ustadz, ya Allah, Ustadz oke kah? Hafiz meluru mendapatkan beliau. Jangan sentuh aku dulu, katanya. Aku belum betul-betul keluar dari tempat TU. Kami terdiam. Dia melangkah keluar sepenuhnya, kemudian terduduk di tangga surau. Nafasnya tercungap-cungap. Aku dah tahu siapa mereka, tapi yang lebih penting, aku dah tahu siapa yang kekalkan mereka di situ. Kami berpandangan. Bukan Imam Haji Murad yang bersalah, dia pun terperangkap seperti yang lain. Yang mengekang mereka adalah Bilal Lama Surauni, Pak Cik Sulaiman. Pak Cik Sulaiman. Tapi dia dah meninggal lama dah, kan? Tanya saya. Jasadnya meninggal? Ya, tapi rohnya tak pernah pergi. Dia yang guna kitab pemujaan tuh. Dia yang ikat jemaah supaya terus sholat, karena dia percaya kalau sholat tak henti, kampung ini akan terus aman. Tapi kenapa mereka tak kemana-mana? Hafiz bertanya. Karena tak ada imam sebenar. Mereka menanti. Imam. Mereka tak tahu mereka dah lama mati. Dan semalam, mereka hampir tarik aku masuk ke dunia mereka. Nak lantik aku jadi imam baru. Saya menggigil. Tapi saya sempat sedarkan mereka. Aku laungkan talqin. Aku bacakan ayat pelepas dari kitab. Sebenar, mereka keliru. Dan dalam keliru tuh, aku larikan diri. Tiba-tiba, azan subuh berkumandang dari surau, perlahan, dalam nada yang mendayu. Kami berpaling, tiada siapa di dalam. Tapi azan itu menandakan satu perkara. Mereka masih belum bebas sepenuhnya, kata Ustadz Rahim perlahan. Kita bel, selesai lagi. Petang hari yang sama, Ustadz Rahim memanggil kami berkumpul di rumah Pak Hamid. Wajahnya masih letih, tapi suaranya kembali bertenaga. Di hadapannya, terbuka kitab kecil lusuh yang pernah kami jumpa dalam ruang rahasia surau. Bau kemenyan samar masih melekat pada helaian buku itu. Kita perlu tamatkan ikatan yang dibuat Pak Cik Sulaiman. Aku dah semak kitab ni semalam. Ada satu doa pembatalan yang perlu dibaca dalam kawasan surau ketika waktu hampir maghrib. Tapi ada syaratnya, kata Ustadz Rahim. Syarat? Tanya Hafiz. Doa itu hanya akan berkesan jika dibaca oleh seseorang yang pernah ditawarkan menjadi imam oleh roh-roh tersebut. Maksudnya, aku. Kami terdiam. Saya sadar beban yang Ustadz Rahim pikul berat bukan sebarang. Dia bukan hanya berdepan dengan makhluk gaib, tapi roh yang sudah sekian lama terperangkap dalam satu ilusi ibadah yang tak berpenghujung. Lepas baca doa tu, kita kena tanam semula kitab ni di tempat asalnya, dalam ruang bawah tanah belakang surau, dan tutup lubang tu dengan tanah dan ayat pelindung. Baru mereka boleh pergi. Maghrib semakin hampir. Kami bersiap dengan peralatan, lampu sulu, garam kasar, air yasin, dan juga sebilah parang sebagai langkah berjaga-jaga. Penduduk kampung yang berani turut serta. Jam-jam 6:45 petang, kami sampai di surau. Langit jingga berdarah, dan angin mula bertiup siolowala, mengalu-alukan sesuatu yang tak dapat kami lihat. Ustadz Rahim melangkah ke dalam surau, diikuti rapat oleh saya dan Hafiz. Yang lain menunggu di luar. Kami susun sejadah di tengah ruang, sholat dan mulakan zikir pelindung. Tiba-tiba, angin yang tadi tenang menjadi ribut. Semua pintu surau tertutup sendiri.
lampu suluh kami terpadam serentak. Gelap gelita. Farid, jangan panik. Teruskan Baka, ikut aku. Suara Ustadz Rahim masih tenang. Kami baca ayat kursi. Bacaan kami bersatu dalam gelap. Tapi kemudian muncul suara-suara lain, menyambung bacaan kami dalam nada bergema. Bila saya buka mata perlahan, surau itu sudah tidak kosong, penuh dengan jemaah yang sama. Wajah tiada, berdiri bersaf-saf. Di hadapan mereka, satu sosok tinggi berjubah kelabu berdiri tegak. Wajahnya hancur, tapi matanya menatap tajam ke arah kami. Sulaiman, bisik Ustadz Rahim. Makhluk itu mengangkat tangan dan seolah-olah mengarah para jemaah sujud. Kasem, makhluk tanpa wajah itu sujud dalam satu gerakan perlahan. Ustadz Rahim menggenggam tasbih kuat-kuat dan melaungkan bacaan dari kitab pemutus ikatan. Satu demi satu huruf dibacakan. Bergema dalam ruang surau. Makhluk berjubah kelabu mula menggelupur. Suara jeritan dari arah para jemaah tanpa wajah bersatu dalam satu raungan panjang. Cahaya putih mula keluar dari tubuh-tubuh mereka. Tanam kitab TU sekarang, jerit Ustaz Rahim. Saya dan Hafiz lari ke ruang belakang, membuka penutup kayu yang pernah kami jumpa. Kami letakkan kitab itu ke dalamnya, dan mula menabur garam, serta membaca ayat pelindung. Bumi bergetar perlahan, angin berhenti serta-merta. Bau wangi semerbak memenuhi ruang surau. Suara tangisan perlahan kedengaran. Terima kasih. Akhirnya, kami bebas, kami berpaling. Surau kini kosong, jemaah itu sudah pergi. Selepas peristiwa malam itu, suasana kampung tenang untuk seketika. Rama yang menyangka gangguan telah berakhir, tapi Ustaz Rahim masih kelihatan resah. Ada sesuatu yang mengganggu pikirannya. Mereka dah bebas. Tapi kenapa aku masih rasa mereka ada? Katanya pagi itu, sewaktu kami bersarapan bersama di rumah. Pak Hamid, saya dan Hafiz berpandangan. Mungkin sebab kesan pertembungan TU masih kuat Ustadz. Ustadz pun dah terlalu lama terlibat. Dia diam, kemudian berkata perlahan. Malam tadi, aku mimpi aku jadi imam. Tapi aku tak kenal siapa makmum di belak. Bila aku toleh, kosong. Tapi aku masih dengar mereka ikut bacaan aku. Mimpi itu tidak berlalu begitu sahaja. Malam seterusnya, bunyi azan kembali berkumandang dari surau, tetapi bukan waktu biasa, jam-jam 2:17 pagi. Saya dan Hafiz segera ke rumah. Ustadz Rahim, Ustadz, azan tuh. Bukankah mereka dah pergi? Ustadz Rahim hanya menutup matanya. Kita tak buang akar gangguan nih, hanya daunnya. Kami kembali ke surau esoknya dan menyimak semula kawasan sekitar. Di tepi ruang bawah tanah yang ditanam semula itu, terdapat satu ukiran baru, lambang segitiga bersilang yang tak pernah ada sebelum ini. Nih, macam lambang sihir modern, kata Hafiz. Ustadz Rahim mengangguk. Maksudnya, ada orang yang sambung ikatan TU. Bukan roh, tapi manusia. Kami kembali menyoal penduduk kampung, dan nama seorang lelaki muncul. Rizal, cucu kepada Pakcik Sulaiman, seorang yang pernah belajar ilmu kebatinan, tapi jarang balik kampung. Dikatakan suka bermain dengan alam gaib. Kami dapat tahu, Rizal baru saja balik seminggu lalu. Dan dia pernah ke kawasan surau malam-malam. Kalau betul dia sedang Kuba bangkitkan semula warisan datuknya, kata Ustadz Rahim. Kami pergi ke rumah pusaka keluarga Sulaiman yang lama ditinggalkan. Rumah itu terletak di hujung kampung, hampir dengan kebun getah. Bila kami sampai, rumah itu sepi, tapi ada bau asap dari dapur luar. Kami beranikan diri masuk. Dalam rumah itu, di ruang tamu, ada sejadah lama, lilin yang baru padam, dan sebuah cermin besar bertutup kain putih. Jangan buka kain tuh, kata Ustadz Rahim. Tapi kain itu sudah terselak sedikit. Dari selannya, kami nampak bayang seseorang sedang sujud dalam cermin. Tapi tak ada sesiapa pun di hadapan kami. Dia cermin sebagai medium perantara dunia. Jelas Ustadz Rahim. Rizal sedang Cuba, seru mereka balik. Dan dia berjaya. Tiba-tiba, angin kencang bertiup masuk dari jendela. Semua lilin menyala kembali sendiri. Dari arah cermin, muncul suara serak. Imam telah kami pilih. Sekarang, giliran penyambung waris. Cermin itu bergetar. Dan dalam pantulannya, kami nampak wajah Rizal sedang tersenyum. Dengan mata hitam legam. Subuh menjelma dengan langit berwarna kelabu dan bunyi ayam jantan bersahutan dari kejauhan. Saya berlari ke surau dengan nafas tersekat-sekat. Ditemani Hafiz dan dua lagi penduduk kampung yang turut berjaga semalaman. Jantung saya berdegup kencang. Kami berdiri beberapa meter dari pintu surau yang masih terbuka sedikit. Bau kemenyan kuat menusuk hidung,
disertai bau hapak yang tidak menyenangkan. Langkah demi langkah, kami rapatkan diri ke pintu. Hafiz memegang tasbih dan saya mengetatkan genggaman pada kitab kecil di tangan. "Ustadz," saya panggil perlahan, tiada sahutan. "Ustadz Rahim, kalau dengar suara saya, balaslah." Suasana hening, angin menyapa lemah, seperti membawa bisikan dari dalam surau, "Jangan masuk lagi, tunggu aku panggil." Tiba-tiba suara itu datang dari dalam. Ia suara Ustadz Rahim, tapi seperti serak, penuh keletihan kami menunggu. Beberapa menit kemudian, bayang tubuh muncul dari kegelapan ruang sholat. Ustadz Rahim berjalan perlahan-lahan ke arah pintu. Wajahnya pucat, matanya merah dan berair. "Ustadz, ya Allah, Ustadz oke ke?" Hafiz meluru mendapatkan beliau. "Jangan sentuh aku dulu," katanya. Aku belum betel-betel keluar dari tempat TU. Kami terdiam. Dia melangkah keluar sepenuhnya, kemudian terduduk di tangga surau. Nafasnya tercungap-cungap. Aku dah tahu siapa mereka, tapi yang lebih penting, aku dah tahu siapa yang kekalkan mereka di situ. Kami berpandangan. Bukan Imam Haji Murad yang bersalah. Dia pun terperangkap seperti yang lain. Yang mengekang mereka adalah Bilal Lama Surauni, Pak Cik Sulaiman. Pak Cik Sulaiman. Tapi, Daya, dah meninggal lama dah, kan? Tanya saya. Jasadnya meninggal? Ya, tapi rohnya tak pernah pergi. Dia yang guna kitab pemujaan tuh. Dia yang ikat jemaah supaya terus sholat, karena dia percaya kalau sholat tak henti, kampung ini akan terus aman. Tapi kenapa mereka tak kemana-mana? Hafiz bertanya. Karena tak ada imam sebenar. Mereka menanti imam. Mereka tak tahu mereka dah lama mati. Dan semalam, mereka hampir tarik aku masuk ke dunia mereka. Nak lantik aku jadi imam baru. Saya menggigil, tapi saya sempat sedarkan mereka. Aku laungkan talqin. Aku bacakan ayat pelepas dari kitab. Sebenar, mereka keliru. Dan dalam keliru tuh, aku larikan diri. Tiba-tiba, azan subuh berkumandang dari surau, perlahan, dalam nada yang mendayu. Kami berpaling. Tiada siapa di dalam. Tapi azan itu menandakan satu perkara. Mereka masih belum bebas sepenuhnya. Kata Ustadz Rahim perlahan. "Kita bel. Selesai lagi." Petang hari yang sama, Ustadz Rahim memanggil kami berkumpul di rumah Pak Hamid. Wajahnya masih letih, tapi suaranya kembali bertenaga. Di hadapannya, terbuka kitab kecil lusuh yang pernah kami jumpa dalam ruang rahasia surau. Bau kemenyan samar masih melekat pada helaian buku itu. Kita perlu tamatkan ikatan yang dibuat Pak Cik Sulaiman. Aku dah semak kitab nih semalam. Ada satu doa pembatalan yang perlu dibaca dalam kawasan surau ketika waktu hampir maghrib. Tapi ada syaratnya, kata Ustadz Rahim. "Syarat?" tanya Hafiz. "Doa itu hanya akan berkesan jika dibaca oleh seseorang yang pernah ditawarkan menjadi imam oleh roh-roh tersebut." "Maksudnya, aku?" Kami terdiam. Saya sadar beban yang Ustadz Rahim pikul berat bukan sebarang. Dia bukan hanya berdepan dengan makhluk gaib, tapi roh yang sudah sekian lama terperangkap dalam satu ilusi ibadah yang tak berpenghujung. Lepas baca doa tuh, kita kena tanam semula kitab ni di tempat asalnya. Dalam ruang bawah tanah, belakang surau. Dan tutup lubang tuh dengan tanah dan ayat pelindung. Baru mereka boleh pergi. Maghrib semakin hampir. Kami bersiap dengan peralatan, lampu suluh, garam kasar, air yasin, dan juga sebilah parang sebagai langkah berjaga-jaga penduduk kampung yang berani turut serta. Jam-jam 6:45 petang, kami sampai di surau. Langit jingga berdarah, dan angin mula bertiup siolohala, mengalu-alukan sesuatu yang tak dapat kami lihat. Ustadz Rahim melangkah ke dalam surau, diikuti rapat oleh saya dan Hafiz. Yang lain menunggu di luar. Kami susun sejadah di tengah ruang, sholat dan mulakan zikir pelindung. Tiba-tiba, angin yang tadi tenang menjadi ribut. Semua pintu surau tertutup sendiri. Lampu suluh kami terpadam serentak. Gelap gelita. "Farid, jangan panik. Teruskan baca. Ikut aku." Suara Ustaz Rahim masih tenang. Kami baca ayat kursi. Bacaan kami bersatu dalam gelap. Tapi kemudian, muncul suara-suara lain, menyambung bacaan kami dalam nada bergema. Bila saya buka mata perlahan, surau itu sudah tidak kosong, penuh dengan jemaah yang sama. Wajah tiada, berdiri bersaf-saf. Di hadapan mereka, satu sosok tinggi berjubah kelabu berdiri tegak. Wajahnya hancur, tapi matanya menatap tajam ke arah kami. "Sulaiman," bisik Ustadz Rahim. Makhluk itu mengangkat tangan, dan seolah-olah mengarah para jemaah sujud. Makhluk tanpa wajah itu sujud dalam satu gerakan perlahan. Ustadz Rahim menggenggam tasbih kuat-kuat, dan melaungkan bacaan dari kitab pemutus ikatan. Satu demi satu huruf dibacakan, bergema dalam ruang surau.
makhluk berjubah kelabu mula menggelupur. Suara jeritan dari arah para jemaah tanpa wajah bersatu dalam satu raungan panjang. Cahaya putih mula keluar dari tubuh-tubuh mereka. "Tanam kitab Teu sekarang," jerit Ustadz Rahim. Saya dan Hafiz lari ke ruang belakang, membuka penutup kayu yang pernah kami jumpa. Kami letakkan kitab itu ke dalamnya dan mula menabur garam serta membaca ayat pelindung. Bumi bergetar perlahan, angin berhenti serta merta. Bau wangi semerbak memenuhi ruang surau. Suara tangisan perlahan kedengaran. "Terima kasih. Akhirnya, kami bebas. Kami berpaling." Surau kini kosong. Jemaah itu sudah pergi. Selepas peristiwa malam itu, suasana kampung tenang untuk seketika. Rama yang menyangka gangguan telah berakhir, tapi Ustaz Rahim masih kelihatan resah. Ada sesuatu yang mengganggu pikirannya. Mereka dah bebas. Tapi kenapa aku masih rasa mereka ada? Katanya pagi itu, sewaktu kami bersarapan bersama di rumah, Pak Hamid, saya dan Hafiz berpandangan. Mungkin sebab kesan pertemuan TU masih kuat Ustadz. Ustadz pun dah terlalu lama terlibat. Dia diam. Kemudian berkata perlahan, "Malam tadi, aku mimpi aku jadi imam, tapi aku tak kenal siapa makmum di balik. Bila aku toleh, kosong, tapi aku masih dengar. Mereka ikut bacaan aku." Mimpi itu tidak berlalu begitu sahaja. Malam seterusnya, bunyi azan kembali berkumandang dari surau. Tetapi bukan waktu biasa, jam-jam 2:17 pagi. Saya dan Hafiz segera ke rumah. "Ustadz Rahim, Ustadz, azan tuh? Bukankah mereka dah pergi?" Ustadz Rahim hanya menutup matanya. "Kita tak buang akar gangguan nih, hanya daunnya." Kami kembali ke surau esoknya dan menyemak semula kawasan sekitar. Di tepi ruang bawah tanah yang ditanam semula itu, terdapat satu ukiran baru. Lambang segitiga bersilang yang tak pernah ada sebelum ini. "Macam lambang sihir modern," kata Hafiz. Ustadz Rahim mengangguk. "Maksudnya, ada orang yang sambung ikatan Teu. Bukan roh, tapi manusia." Kami kembali menyoal penduduk kampung, dan nama seorang lelaki muncul. Rizal, cucu kepada Pak Ci Sulaiman, seorang yang pernah belajar ilmu kebatinan, tapi jarang balik kampung. Dikatakan suka bermain dengan alam gaib. Kami dapat tahu, Rizal baru saja balik seminggu lalu, dan dia pernah ke kawasan surau malam-malam. Kalau betul dia sedang Cuba bangkitkan semula warisan datuknya, kata Ustadz Rahim. Kami pergi ke rumah pusaka keluarga Sulaiman yang lama ditinggalkan. Rumah itu terletak di hujung kampung, hampir dengan kebun getah. Bila kami sampai, rumah itu sepi. Tapi ada bau asap dari dapur luar. Kami beranikan diri masuk. Dalam rumah itu, di ruang tamu, ada sejadah lama, lilin yang baru padam, dan sebuah cermin besar bertutup kain putih. "Jangan buka kain tuh," kata Ustadz Rahim. Tapi kain itu sudah terselak sedikit. Dari selanya, kami nampak bayang seseorang sedang sujud dalam cermin. Tapi tak ada sesiapa pun di hadapan kami. Dia cermin sebagai medium perantara dunia. Jelas Ustadz Rahim. Rizal sedang Cuba seru mereka balik, dan dia berjaya. Tiba-tiba, angin kencang bertiup masuk dari jendela. Semua lilin menyala kembali sendiri. Dari arah cermin, muncul suara serak. "Imam telah kami pilih. Sekarang, giliran penyambung waris." Cermin itu bergetar, dan dalam pantulannya, kami nampak wajah Rizal sedang tersenyum. Dengan mata hitam legam, kami tak buang masa. Malam itu juga, Ustadz Rahim ajak kami ke surau semula. Dia yakin, gangguan yang berulang dan kaitan Rizal dengan dunia gaib tak boleh dibiarkan lebih lama. Kami bawa kelengkapan zikir dan perlindungan, tasbih, air yasin, garam kasar, dan kayu siwak. Ustadz Rahim kata malam ni kita tak boleh cuma bertahan, kita kena hentikan punca gangguan. Langit malam tu penuh awan berat. Angin bertiup perlahan tapi dingin. Surau sunyi, seperti biasa, tapi kami tahu sesuatu sedang menunggu. Kami masuk, dan Ustadz Rahim mula baca doa pembuka. Bacaan dia bergema, tenang, tapi penuh maksud. Tiba-tiba, dari ruang sholat utama, muncul bayang Rizal. Tapi bukan Rizal yang kami kenal. Matanya masih hitam legam. Dia berpakaian seperti imam lama. Jubah putih, serban besar, tapi wajahnya kosong. Tiada ekspresi. "Kamu tak sepatutnya datang," katanya. Suaranya bergema seperti dua suara bersatu. "Rizal, hentikan semua nih. Roh-roh tu perlu dilepaskan. Mereka tak patut terus tertambat di sini," kata Ustaz Rahim. "Mereka tak tertambat. Mereka setia. Mereka tahu siapa imam sebenar. Dan aku, cucu kepada penjaga pertama. Aku layak menyambungnya," balas Rizal sambil mengangkat tangannya
Tiba-tiba, sejadah-sejadah di dalam surau bergerak sendiri. Tersusun. Menyari Saf. Kabus nipis mula memenuhi ruang satu demi satu. Makhluk berjubah muncul dari celah kabus. Mereka berdiri di belakang Rizal. Barisan jemaah gaib yang pernah kami lihat dulu. Takbir, jerit Rizal. Semua makhluk itu mengangkat tangan. Tapi Ustaz Rahim melaungkan takbir sendiri melawan arahan Rizal. Kami semua ikut. Suasana dalam surau bergetar. Dua kuasa bertembung. Ustaz Rahim melangkah ke hadapan, membaca doa pelepas dari kitab asal. Suara dia makin kuat, makin lantang. Makhluk-makhluk itu mula keliru. Ada yang mula bergerak tak tentu arah, ada yang jatuh sujud tak bergerak. Rizal menjerit, "Kau tak boleh ambil mereka. Aku imam mereka. Aku penyambung waris." Tapi tiba-tiba, dari celah belakang, muncul satu figura berjubah hijau. Wajahnya bercahaya. "Tenang." Suara dia kedengaran perlahan. "Wahai anak cucu, warisan tidak diwarisi dengan paksaan. Lepaskanlah yang bukan milikmu." Rizal terdiam. Matanya kembali normal, tapi tubuhnya terus rebah ke lantai. Makhluk-makhluk di belakangnya juga mula menghilang satu persatu. Kabus makin nipis. Hingga akhirnya, hanya kami bertiga yang tinggal. Ustadz Rahim terduduk nafasnya layu, tapi dia sempat pandang saya dan Hafiz. Perjuangan kita belum selesai. Mereka hanya pergi. Bila semua amanah dilangsaikan, kami yang... Tapi dalam hati saya tahu, malam itu, kami tak cuma menyaksikan gangguan gaib. Kami menyaksikan pertarungan antara darah, warisan, dan kebenaran. Sejak malam itu, suasana kampung berubah menjadi semakin dingin dan sunyi. Ramai penduduk mula mengelak untuk keluar rumah selepas maghrib. Dan suasana surau pula semakin pelik dengan bau kemenyan yang kuat dan suara azan yang berkumandang pada waktu yang tidak menentu. Saya, Hafiz, dan Ustadz Rahim terus berjaga-jaga, memerhatikan setiap perubahan yang berlaku. Satu malam, ketika kami berkumpul di rumah Ustadz Rahim, tiba-tiba pintu rumah itu terbuka sendiri dengan kuat. Angin dingin melibas masuk bersama suara tangisan yang menusuk kalbu. Kami semua terdiam, menunggu apa yang akan terjadi seterusnya. "Ini bukan lagi gangguan biasa," kata Ustadz Rahim dengan nada serius. "Ada sesuatu yang sedang Kuba berkomunikasi. Dengen kita." Tiba-tiba, dari sudut gelap rumah, muncul seorang lelaki tua berserban hitam. Wajahnya tidak jelas, hanya bayang samar yang kelihatan. Dia mengangkat tangannya, seakan memberi salam, namun udara di sekeliling menjadi sangat berat dan dingin. "Siapa dia?" tanya Hafiz dengan suara gemetar. Ustadz Rahim menatap lelaki itu dan berkata, "Ini mungkin salah satu dari jemaah yang tidak pernah keluar dari surau itu. Mereka masih terikat dengan dunia ini." Lelaki berserban itu melangkah ke arah kami, perlahan-lahan. Setiap langkahnya meninggalkan kesan dingin yang semakin menyelubungi ruang tamu. Kami Cuba membaca doa-doa pelindung. Tetapi suara lelaki itu bertukar menjadi gema yang mengganggu bacaan kami. "Aku datang membawa pesanan." Suara lelaki itu bergema, "Jangan berhenti, karena perjuangan ini belum selesai. Malam Jumat akan menjadi saksi terakhir." Dengan itu, lelaki berserban itu hilang secara tiba-tiba, meninggalkan kami dalam keheningan yang menakutkan. Kami tahu bahwa malam Jumat yang akan datang membawa cabaran yang lebih besar. Dan kami harus bersiap sedia untuk apa sahaja yang akan berlaku. Malam Jumat yang dinanti akhirnya tiba. Kampung yang biasanya tenang berubah menjadi sunyi sepi. Hanya suara angin dan desiran daun yang kedengaran. Saya, Ustadz Rahim dan Hafiz sudah bersiap sedia di surau lama itu, lengkap dengan alat zikir dan iyat-ayat suci. Kami duduk di dalam surau. Suasana penuh ketegangan. Lampu-lampu surau berkelip-kelip, seakan ada sesuatu yang tidak kena. Tiba-tiba, pintu surau tertutup dengan sendirinya. Udara menjadi sejuk luar biasa. Dari sudut gelap surau, muncul bayangan lelaki berserban hitam yang kami lihat sebelum ini. Kali ini, wajahnya lebih jelas. Sepasang mata merah menyala, menyinari ruang sekeliling. Suaranya menggemakan surau, menyampaikan seruan agar kami tidak berhenti berjuang. "Ini adalah perjuangan antara dunia nyata dan alam gaib," katanya dengan suara yang dalam dan menggetarkan. Ustaz Rahim bangun, membaca ayat-ayat perlindungan, dan membimbing kami untuk membaca doa bersama. Namun bayangan itu ketawa sinis dan melambai tangan, seakan menjemput kami ke dalam dunia gelap yang lain. Ketegangan semakin memuncak. Bayangan itu mula mengeluarkan gelombang tenaga gaib yang membuat seluruh badan kami menggigil dan kaku. Saya dapat rasakan satu kuasa yang bukan biasa-biasa sedang Cuba menjerat kami. Tiba-tiba, dari arah luar surau, kedengaran suara azan yang sangat kuat memenuhi seluruh ruang. Suara itu datang dari penduduk kampung yang lain yang turut berdiri. Di luar, bersama membawa cahaya lilin dan doa,
Cahaya terang memancar masuk ke surau, meleraikan kegelapan yang menyelubungi kami. Bayangan lelaki berserban hitam itu mengerang kesakitan sebelum hilang secara perlahan-lahan. Udara kembali hangat. Kami berpelukan lega, namun sedar bahwa ini bukan pengakhiran. Ustadz Rahim memandang kami dengan mata penuh pengharapan. Perjuangan ini belum selesai, tapi malam ini kita menang. Insya Allah, cahaya akan terus memimpin kita. Keesokan harinya, kampung kembali tenang. Tapi bagi kami, pengalaman malam Jumat itu masih segar di ingatan. Ustadz Rahim memberitahu bahwa dunia gaib memang sentiasa ada bersama Don Perjuangan. Menolak kejahatan tidak pernah berakhir. Beberapa minggu selepas kejadian, penduduk kampung mula kembali ke surau lama. Mereka membersihkan, menghidupkan kembali aktiviti keagamaan, dan mengukuhkan ikatan persaudaraan. Surau yang dahulunya sunyi itu kini hidup dengan zikir dan tazkirah. Ustaz Rahim berkata, kita perlu terus berdoa dan ingat bahwa cahaya iman adalah pelindung terbaik daripada kegelapan. Setiap kita ada peranan untuk menjaga keamanan antara dua dunia. Namun, pada suatu malam, ketika saya sendiri di rumah, terdengar suara azan yang lembut dari kejauhan. Suara itu mengingatkan saya akan lelaki berserban hitam yang pernah muncul. Tapi kali ini, suaranya membawa ketenangan, bukan ancaman. Saya yakin, walau dunia ini penuh misteri, dengan iman dan persaudaraan, kita boleh harungi segala ujian antara dua dunia.